Di manakah had dalam masjid yang perempuan tidak boleh masuk kerana haid? Adakah anjung masjid termasuk? Baik, orang perempuan tak boleh masuk dalam masjid yang sebenarnya salah. Orang perempuan yang betulnya boleh masuk. Okey? Ingat eh? Orang perempuan yang haid, yang nifas boleh masuk dalam masjid. Yang tak boleh, berhenti. Ada beza tak itu? Ha, masuk boleh. Berhenti tak boleh. Masuk, dirilah sejik, berhenti. Tak pergi mana-mana. Haram. Dah masuk mana? Masuk litah dalam sejik. Boleh. Masuk ambil barang boleh. Kan? Aisyah isteri Nabi sedang haid. Nabi kata, cik masuk dalam sejik je ambil tikar. Nabi suruh ambil sejadah. Aisyah kata, kita haid. Aisyah tak cakap Terengganu, cakap Arab. Aku terjemah lah. Faham? Kan kata pula. Faham lagi? Sebab hadis dia mesti bahasa Arab. Ha, nak faham situ. Ramai orang dia terjemah dia kata hadis. Itu kan hadis. Faham? Ayat Quran tak boleh terjemah. Mesti ayat Arab. Itu baru ayat Quran. Hadis mesti Arab. Kalau menterjemah dah tu bukan hadis. Tak boleh nak Arab. Faham? Ha, ramai kita ni. Bila buat tu baik dalil, tu baik orang Melayu. Tu bukan dalil bah. Dalil bahasa Arab bah. Faham? Nak tahu alik tu alik benda. Amzah tu amzah benda. Faham? Ha. Kata Aisyah kita haid. Nabi kata, hei. Dia ambil tu. Haid bukan tangan mau. Jadi hukumnya, bolehlah perempuan haid masuk dalam masjid, ambil barang. Masuk lalu boleh. Faham? Yang tak boleh, berhenti. Faham lagi? Ah, illa abiru sabil. Melainkan sekadar lalu. Lalu boleh. Nah, rupang depan tu ada kubur. Nak lalu malam Jumaat. Balik malam. Kono ada anjing dua ekor. Lewat dah. Wuh, bunyi. Dia pun haid. Litah kot dalam masjid. Harus. Rupang kuliah duha. Muslimat. Habis kuliah duha. Kul 10. Ustazah pun balik pun semua. Dia pun balik. Nitah jalan kat tu. Sampai kat kereta tinggal anak kuci. Eh, tinggal pulak lah masjid. Bila nak litah jalan, Arezek berlambut. Aung! Arezek. Faham? Kejut haid. Allah, tu big hit pula. Boleh masuk dalam masjid? Boleh. Ambil kuci, masuk ambil kuci, tu big mula. Harus. Faham lagi? Ha, baik. Takat mana? Yang dia tak boleh masuk, dia tak boleh duduk, ialah pada tempat yang sah iktikaf. Di mana sah iktikaf? Dewan semayang utama ni, dan bahagian harim. Harim ni bahagian sayap-sayap masjid dengan lambu belakang. Maknanya tempat mana yang kalau penuh, orang semayang situ pula, situ pula, situ pula, atas bangunan, dikira tak boleh. Kerana boleh semayang tayak masjid luar tu. Tapi kalau bangunan sekalipun sama dengan masjid, bukan untuk orang semayang, dia boleh masuk. Contoh, library, perpustakaan masjid. Bukan buat untuk orang solat. Tapi dindingnya sebelah bilik tu imam, boleh masuk. Store masjid, boleh masuk. Tempat letak kasut masjid, boleh masuk. Faham? Yang tak boleh, dewan solat utama dan harim beranda masjid yang kalau penuh orang sembahyang tepi tu. Kat sayak tu. Atau bahagian lambu belakang. Tak boleh. Okey? Ha.